Awak Samiran, Dr. Haji Samiran dan yang telah bersama dengan ahli keluarga dan rakan-rakan beliau meninggalkan PAS dan membuat keputusan untuk menyertai UMNO. Borang-borang UMNO pun telah diisi oleh mereka. Ini merupakan kejayaan satu peringkat lagi di pihak Barisan Nasional di Pasir Salak ini. Sebagaimana yang saudara sedia maklum, sebelum ini kita ada siri-siri pulang ke ganggang yang melibatkan ahli-ahli UMNO yang dulunya telah terjebak, terpedaya mengikuti PKR begitu lama dan sekarang sedar kita telah menerima mereka semula. Tiga siri yang melibatkan beberapa ratus orang ahli PKR dan juga pemimpin PKR peringkat cabang Pasir Salak, termasuk pengarah pilihan raya mereka Ahmad Taufik dan juga bekas diusaha cabang Pasir Salak dan ahli-ahli yang lain, dan termasuk juga bendahari cabang Pasir Salak. Jadi saya merasakan kita telah dapat memecahkan pertahanan mereka yang sudah mungkin rapuh, ya. Dan hari ini bertambah lagi kejayaan yang BN Pasir Salak capai dengan kemasukan ahli-ahli penyokong dan ahli-ahli tegar PAS yang selama ini berkorban apa saja, masa, tenaga, pergi ke sana kemari memberikan sokongan kepada PAS. Dia orang bukan sebarang ahli. Macam Tuan Haji yang hari ini keluar ni, bukan dia sebarang ahli ni. Ini ahli betul-betul ahli yang sanggup buat apa saja demi pelibatan beliau dalam PAS selama hari ini. Jadi maknanya bukan senang bagi kita untuk mendapatkan beliau kembali atau mendapatkan beliau untuk menyembelahi UMNO dan Barisan Nasional, melainkan di atas keinsafan dan kesedaran beliau dan juga rakan-rakan di keluarga terhadap apa yang berlaku dalam kepimpinan PAS dan juga rakan sekutu mereka seperti PKR dan DAP yang telah menyimpang jauh dalam matlamat perjuangan untuk bangsa, agama dan tanah air. Jadi saya yakin dan percaya dengan perkembangan yang begini, insyaAllah Barisan Nasional Pasir Salak akan mendapat atau memperoleh kejayaan yang besar, kemenangan yang besar dalam PRU 13 akan datang.